Hantar bilik ni pula. Tuang kau punya air. Tuang kau punya air. Nak minum air tu, sayang. Oi. Surat invoice. Baru tu lah. Mana? Warna apa tu? Ni Note 7 Neptune Blue 4GB RAM 128GB ROM. Yo. Global version. Bayang kalau Umi punya telefon 32 je. Kenapa? Kali berapa beza ni? Kali berapa nak sampai 128? Umi punya kali berapa? Ni kali 3. Apa pula? Ni kali berapa? 9 lah. 32 kali. Warranty card. Dah ada suruh isi ke apa tu? Ni email dia. Okay, kalau nak check ori ke tak, tengok nombor email ni. Dan cek lah. Dengan telefon Umi aja ni. Faham. Mana rupanya? Lah, nipis je. Ini adalah buku panduan dia, ni warranty card dia. Okay, pada versi. Ini user guide. Dalam Ni apa beli telefon, apa nama dia? Xiaomi ni? Apa yang pilih Xiaomi? Dia gamer punya ke apa? dia bateri dia dah. Oh, macam Tapi ni. dia memang tak ada lah. Cik Mam berkata Vivo dia pun bateri tahan. Dia